Hai korang, welcome back to my channel. Hari ni saya nak buat kereta kan. Pistol manik. Kalau korang nak beli, korang bolehlah beli dekat korang duduk dekat Pulau Pinang, korang belilah pistol macam ni. Kalau korang tahu tak, kalau korang duduk kat Betel, korang beli macam ni. Ada jual ikut. Kuat lagi, nak tengok saya tembak. Nak tarik kat belakang. Tengok. Kuat oh. Kalau korang beli memang korang best beli tu. Best tu. Apa? Saya buat banyak telur. Kalau nak buat rubuh dekat sini. Nampak ni. Nampak? Nampak jatuh dah tu. Okay lah korang, saya nak tunjuk yang tu je. Bye.